Terima kasih kepada YB Hasan Karim, Ahli Parlimen Pasir Gudang atas pandangan beliau terhadap Plan Induk Perindustrian Baharu 2030 atau NIMP 2030. Antara isu yang dibangkitkan ialah kekhawatiran NIMP 2030 ini bakal menyebabkan modal asing mendominasi pegangan ekuiti tempatan di mana YB Hassan Karim mengambil contoh Tesla. Sebenarnya, dasar liberalisasi sektor perkilangan yang sedia ada ini telah wujud lama. Telah wujud sejak 17 Jun 2003 melalui Pelan Induk Perindustrian yang kedua. Menurut dasar ini, syarikat-syarikat pengilang tidak lagi dikenakan syarat ekuiti di mana 100 pegangan asing dibenarkan bagi syarikat-syarikat baru. Dalam erti kata lain, dasar liberalisasi itu bukannya NIMP 2030 yang buat. Dasar itu memang dah ada sejak IMP kedua lagi. Tapi apa sebenarnya impak pemansuhan syarat ekuiti dan liberalisasi kepada industri tempatan? Okey, eh? mari kita tengok data-data yang ada. Pertama, nilai KDNK sektor pembuatan meningkat hampir 100% dari 192.5 bilion ringgit pada tahun 2010 kepada 364.5 bilion ringgit pada tahun 2022. Kedua, jumlah ekspor meningkat daripada RM449.6 bilion ringgit kepada 1.55 trilion ringgit pada tahun 2022. Ketiga, jumlah pekerjaan pula meningkat kepada 2.7 juta atau 17% daripada keseluruhan tenaga kerja negara. Walaupun dasar liberalisasi dilaksanakan pelaburan domestik pelaburan, ataupun DDI sentiasa mendominasi pelaburan yang diluluskan sebagai contoh dalam tempoh 10 tahun daripada tahun 2012 sehingga tahun 2021 DDI yang diluluskan adalah 1.3 trilion ringgit atau 64% daripada jumlah pelaburan yang diluluskan dalam semua dasar MITI akan sentiasa pastikan bahawa kepentingan domestik sentiasa dilindungi kita tengok pula pada contoh liberalisasi yang diberi iaitu Tesla Kemasukan Tesla ke Malaysia ini sebenarnya melalui program BEV Global Leaders. Program ini direka untuk menarik pembuat kereta eksklusif EV ke Malaysia. Kehadiran Tesla akan dapat memupuk keyakinan pengeluar peralatan asal ataupun OEM lain untuk menjadikan Malaysia sebagai hub serantau bagi teknologi EV. Ini tentu sekali akan memberi kesan limpahan positif ke atas ekonomi negara. Kita dah perhatikan di negara-negara seperti China, Hong Kong dan Norway, ya, kemasukan Tesla Tesla telah mempercepatkan peralihan ke kenderaan elektrik. Bila ini berlaku, banyak PKS tempatan yang mendapat manfaat dari penyertaan dalam ekosistem EV. Dalam menjaga kepentingan tempatan, kehadiran Tesla di Malaysia bukan sekadar menjual kereta. Ya, banyak ya banyak syarat-syarat yang dikenakan. Sebagai contoh, Tesla disyaratkan memasang sejumlah besar pengecas pantas DC yang sebahagiannya adalah untuk kegunaan jenama kereta selain Tesla. Selain itu, Tesla juga mesti meng menggaji dan melatih rakyat Malaysia di mana jumlah tenaga kerja syarikat mestilah sekurang-kurangnya 80% warga negara Malaysia. Syarikat juga mesti bekerjasama dengan sekurang-kurangnya 10 pusat pengajian tinggi atau TVET untuk pemindahan pengetahuan. Syarikat juga mesti bekerjasama dengan sekurang-kurangnya 10 syarikat tempatan dan menggunakan kontraktor tempatan gunakan kontraktor tempatan untuk rangkaian pengecasan tempatan. Ini memastikan Malaysia dapat secara meluas daripada kehadiran mereka. Akhir kata, sasaran pelan NIMP menjelang 2030 termasuk penambahan nilai ekonomi hampir RM588 bilion, peningkatan RM600,000 peluang pekerjaan dan peningkatan gaji purata kepada sekurang-kurangnya RM4,510 ringgit sebulan bagi sektor pembuatan. Jika strategi sebegini tidak progresif untuk Malaysia, apa lagi yang progresif?